Assalamualaikum, selamat sejahtera. Saya Muhammad Zulkifli bin Abdul Fattah. Saya setiausaha agung bagi Dewan Perniagaan Minoriti. Jadi hari ini kita buat sedikit tinjauan tentang peniaga-peniaga, warga-warga asing yang dihalau daripada Pasar Borong Selayang. Kami mendapat maklumat beberapa hari lepas yang diorang dah datang dekat area Selayang. Lebih kurang 2 km saja daripada Pasar Borong Selayang. Dan bila laporan dibuat, bila kita buat laporan terhadap warga asing ni dekat Majlis Perbandaran Selayang, tiada tindakan diambil. Sampai sekarang belum ada apa-apa tindakan diambil lagi. Jadi tujuan saya buat ni adalah untuk membuktikan yang warga-warga asing ni sebenarnya sedang berniaga dekat sini. Kita dah sampai dekat tempat ni. Tempat ni dia ada kawalan, ada security guard dekat depan. Kita cuba lepas sekarang. Kita dekat kompleks Selayang. Dia kena masuk dalam kompleks Selayang ni. Ada security kat depan. Ya. Okay, baik, kami baru keluar daripada tempat ni. Dia kalau nak cakap secara tepat, dia Batu 8.5 Jalan Ipoh. Batu 8.5 Jalan Ipoh, Kompleks Selayang. Betul-betul tepi Jalan Kucing ni. Dia ada lorong di antara Proton. Kita pergi sajalah, try beli limau sikit. Okay, bila kita keluar daripada building tu, terus Jalan Kucing. Jalan Kucing, exit Jalan Ipoh. Baik, seperti yang kita lihat tadi, peniaga-peniaga ni mengikut maklumat yang kita dapat, pada waktu pagi lagi ramai peniaga dekat sana. Ada jual ikan, ada jual ayam, semua ada pada waktu pagi. Dan sekarang petang sikit, kita sampai sini lebih kurang pukul 2, 2.30 macam ni. Dia ada 2-3 peniaga, tapi kebanyakannya sayur. Macam yang kita lihat dalam klip tadi, ada juga warga negara Malaysia dekat sana. Tapi kita tahu tujuan diorang ada kat sana hanya untuk memberi perlindungan kepada peniaga-peniaga warga asing ni. Peniaga-peniaga ni dulu berada di Pasar Borong, sekarang diorang dah pindah daripada kawasan DBKL masuk kawasan MPS. Saya tak tahu tujuan kenapa mereka buat macam tu, dan siapa yang lindungi mereka dekat MPS. Saya harap tindakan dapat diambil secepat mungkin. Terima kasih.